Ganti ingat kat hati tu. Apa? Ish. Selalu kau cakap. Selalu awak cakapkan kat hati. Ini cantik ke? Mana? Tak apa, saya kau tengok. Saya isen je. Nanti awak dah tengok dalam konten saya tau. Hah? Konten. Alamak, jangan cakap. Saya dengar rakam ni. Apa? Nanti awak tengok dalam konten YouTube. Hah? Tengok dalam konten YouTube. Okey, sekejap. Dengar tak? Dengar sekali. Kalau suara awak masuk dalam konten, saya tak tahu. Tak masuk. Nanti apa dia cakap? Suara awak masuk dalam konten tau. I don't know. Tak apa kan? Muka tak nampak. Nanti awak tengok balik tau. Siapa rasa cakap dia suara siapa tu? Dia isi dia muda lagi. Sekejap, saya ambil. Boleh makan lah. Okay, sekejap, saya ambil. Oh, cantiknya. Cantik. Ya, ada kelabu tu cantik. Mana ada kelabu kat sini? Warna apa tu?